UPSR pada tahun ni. Saya ucapkan selamat maju jaya. Okay, kepada semua, jaga kesihatan, jaga diri dan sepanjang peperiksaan ni pastikan awak dapatkan tidur awal. Okay, jaga pemakanan awak dan juga jangan kelam kabut, jangan gopoh, siap perkakas awak awal-awal. Okay, insyaAllah, cuba yang terbaik. Okay, dah boleh recording, tengah record. Okay, hai, saya Cik Iqbal. Saya ingin mengucapkan selamat berjaya, selamat maju jaya kepada semua student klinik yang akan ambil UPSR minggu depan. Sekian, terima kasih. Alright, okay, this is for UPSR candidates and students. All the best, you can do this. Okay, remember what we have told you for the past 1 year. And if you're from the Jampat, and ingatlah apa-apa yang cikgu ajar. Okay, all the best, you can do this. And inshallah, you will make us proud. Whatever you get, UPSR, all the best. I know you can do it, you can do it, you can do it. Bye. Hai Mak Didik, terima kasih kerana memberikan seminar ini dan terima kasih juga kepada Cikgu Didikmu. Good luck kepada semua rakan-rakan yang akan mengikuti UPSR. Hai, saya juga ucapkan terima kasih kepada Mak Didik sebab adakan seminar. Seminar ini sangat membantu. Good luck untuk kawan-kawan UPSR. Hai Gerai, Gerai. Okay, kita tahu minggu depan kalau UPSR. So, buat yang terbaik. Biasa ni senang je, kita pun pernah buat. So, all the best. Woo, 6A, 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 6A